Selamat datang ke Malaysia Sight and Sound. So kepada yang belum subscribe, mohon untuk subscribe, like dan share video ini. So di hadapan saya ialah Menara Merdeka 118. Menara ini ialah menara pelbagai guna yang dibuat oleh Permodalan Nasional Berhad. So, menara ini mempunyai berbagai komponen. So kita mula daripada bawah atas. Terdapat menara telekomunikasi dan observation tower di atas. So menara ini juga mempunyai hotel, pusat membeli belah serta ibu pejabat PNB dan Maybank. So menara ini masih lagi dalam pembinaan. Jadi kita akan cuba untuk melihat proses pembinaan tersebut. Sebenarnya pada masa ini, menara inilah pada peringkat proses akhir pembinaan, buat finishing touch di sini. So menara ini sebenarnya terletak di sebuah kawasan yang agak lama di Kuala Lumpur, di mana kawasan ini diberi nafas baru dengan adanya menara ini. So, dari segi akses pengangkutan awam, menara PNB boleh diakses melalui LRT, MRT dan juga bas. So di hadapan menara ini terdapat stadium bola keranjang, kolam renang, Persatuan Pengangkat Malaysia serta beberapa buah sekolah jenis kebangsaan Cina di sini. So kita lihat sekarang pekerja sedang membina fasad ataupun muka ataupun salutan kepada bangunan ini supaya nampak lebih kemas dan lebih cantik. So ini merupakan pintu masuk bagi Hotel Grand Hyatt Kuala Lumpur. Hotel ini akan menggunakan tingkat yang agak atas bagi bangunan ini. Jadi pengunjung hotel ini akan menikmati pemandangan Bandar Raya Kuala Lumpur yang menarik. Ini akan ada pusat membeli belah juga bersambung dengan bangunan ini. So nampak Hotel Grand Hyatt Kuala Lumpur. Ada sekolah kebangsaan Metodis. Selain daripada LRT Pasar Seni dan MRT Pasar Seni yang saya sebutkan yang boleh berjalan kaki ke bangunan ini, bangunan ini juga mempunyai stesen MRT khas, stesen MRT Merdeka. Yang sebenarnya stesen MRT ini memang dirancang untuk diintegrasikan terus dengan bangunan ini.
So Menara Merdeka 118 ni sebenarnya dibina bersebelahan dengan Stadium Merdeka. Bila PNB juga dipertanggungjawabkan untuk membaik pulih Stadium Merdeka tersebut, dan pemeliharaan ini dilakukan supaya reka bentuk Stadium Merdeka dikekalkan seperti mana pada tahun 1957, iaitu ketika stadium itu digunakan untuk pengisytiharan kemerdekaan Tanah Melayu pada 31 Ogos 1957. Jadi dengan menggunakan rekod-rekod sejarah yang didapati daripada arkib negara, so PNB memulihkan semula stadium ini ke peringkat asal. So ini stesen MRT Merdeka. Nah, ini laluan berbumbung yang turut dibina oleh PNB untuk menghubungkan stesen LRT dan stesen monorail Hang Tuah. So, jadi menara ini betul-betul menggunakan sepenuhnya kemudahan-kemudahan yang terletak berhampiran dengan bangunan tersebut dan mengintegrasikan. Jadi kita akan nampak ni Stadium Negara di sini. Jadi laluan berbumbung ini akan memudahkan selain daripada pengguna menara ini, dan juga memberi kemudahan kepada penduduk di sekitar. Jadi itulah sumbangan PNB kepada masyarakat di sekitar kawasan ini. So laluan ini masih dalam pembinaan dan bila siap nanti akan memberikan banyak kemudahan kepada para pengunjung ataupun pejalan kaki di kawasan ni. So kita dapat lihat laluan pejalan kaki ini terus bersambung. Dengan monorail. Dan juga LRT Seri Petaling. Okey, sekian saja review kita hari ini. Kita jumpa lagi pada masa akan datang. Sekian, terima kasih.